baru jumpa sebiji 510 Triple S, lampu Mexico. So aku dah sampai dekat R&R Bukit Gantang. Cuma aku tunggu member daripada Selangor, TBS. So tengah tunggu dia lah. Daripada dia sekarang ada kat Simpang Pulai. So dia akan gerak. Aku tunggu dia kat R&R Bukit Gantang. So S. Cantik kan? Buruk kan? Jangan viral ya.